Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ya, bersyukur kita berjumpa lagi pada hari ini. Hari ini kita akan berkongsi sedikitlah panduan video berkenaan apa yang ada di dalam akaun ibu bapa. Alright, katakanlah saya membuka akaun saya iaitu sebagai ibu bapa. Alright. Okay, saya login. Okay, di hadapan ini, di dalam ini tertera nama saya sebagai bapa lah ataupun ibu bapa ke atas nama anak saya lah. Ya, yeah. So apa yang kita boleh lihat anak kita ni apa yang dia buat, ya yeah, daripada beberapa hari ataupun berapa jangka masa tertentu kita boleh tengok lah anak kita buat. So untuk video kali ini, saya akan memfokuskan kepada apa yang ada panduan yang mungkin ramai tuan-puan, ibu-bapa terlepas pandang sikit lah. Ya, kita sebenarnya telah disediakan oleh pihak apa tu, Sazbadi Online, ya, telah menyediakan beberapa video panduan untuk kita lihat sama-sama. So, saya mulakan dahulu dengan akaun notis makluman ibu bapa secara automatik. Okey, saya klik ya dan kita boleh lihat sama-sama. Okey, klik di sini. Okey, video akan automatik keluar. Ini sebagai video panduan kita lah. Laman utama notis makluman ibu bapa secara automatik. Okey, saya klik dan kita lihat sekarang ya. Okey, saya besarkan. Hai, salam sejahtera. Di sini saya akan menunjukkan cara-cara bagaimana untuk menyemak penilaian yang anak saya lakukan menerusi email saya terima. Mula-mula buka player web. Saya klik pada simbol Google Chrome untuk membuka. Yang ini untuk lihat apa anak kita buat melalui email yang Gmail. Kita daftarkan sebagai ibu bapa lah. Okey, ini akses daripada akaun kita sendiri. Kemudian saya log masuk ke dalam email saya. Ini contohlah diberi ya. Okey, anda login. Ha, akaun ibu bapa, login dalam Google account. Setiap kali anak saya melakukan penilaian, saya akan menerima email keputusan penilaian tersebut. Saya klik pada email yang diterima untuk melihat keputusan penilaian tersebut. Di sini saya akan dimaklumkan tentang subjek dan jumlah markah yang diperolehi oleh anak serta masa yang diambil untuk menjawab penilaian tersebut. Untuk maklumat lanjut, saya klik pada link yang tertera. Di sini saya masukkan nama pengguna dan kata laluan saya. Saya klik pada butang log masuk. Pada paparan berikut, saya klik pada buka. Di sini akan dipaparkan soalan-soalan yang telah anak saya duduki beserta markah yang berjaya diperolehi. Untuk keluar dari paparan penilaian, saya klik pada tutup. Dan klik OK. Beginilah caranya bagaimana untuk menyemak keputusan anak anda melalui email. Itu contohlah ya tuan-tuan ya. Anda boleh lihat dalam
dalam ni anda boleh lihatlah apa yang dia nyatakan tadi. So itu antara salah satu video yang ada di dalam akaun ibu bapa. Okey, itu saja. Jika anda ingin dapatkan maklumat okey dengan lebih lanjut lagi, anda boleh mencuba sistem ini secara percuma ya. Yeah. Tempoh hari dibenarkan, sama ada anda boleh download apps yang kita wujudkan fokus kepada tempoh percubaan. Anda boleh mencuba selama 7 hari, nanti saya akan cerita kemudian lah. So saya ingat itu sahaja daripada saya, dan insyaAllah kita akan berjumpa di lain hari pada video lain yang akan datang. Okay? Assalamualaikum dan selamat maju jaya. Yeah? Bye.